hari ni kita orang plan nak naik kanu bersama kawan kami Zainab dan family. So tengah tunggu diorang datang, kejap lagi diorang akan datang dan kita orang akan bertolak bersama-sama. Good morning. Good morning. Good morning. Nampaknya cuaca sangat menarik. Sambil je ya, ambil video sebab macam rasa biasa. And then Zainab dan keluarganya di belakang kami. Let's follow the sun. Okay, nampak tak electric ni? Apa orang panggil kabel lah, electric kabel. Ini adalah untuk apa? Panggil e-highway. Aha, for the future kan? For the future, to test, dia tengah test. Boleh ke tak pakai truck elektrik yang charge dia punya bateri dan bawa elektrik dengan kabel tu. Oh, so German dengan teknologinya ya? Dengan try lah. Dengan try, belum start lagi di tengah. Dalam plan. So, location kita di Gross Sarau. Bukan Gross Sarau. Habis tu macam mana bunyi dia? Gross Sarau. Gross Sarau. Macam ni. Sebut betul-betul. Gross Sarau. Betul? Lain. Eh, tak salah ya? Sarau. Gross Sarau. Sarau. Kawasannya kita dah sampai. Nampak dia punya air terjenil. Hopefully ada parking kat dalam. Orang tengah get ready. Pakai sunblock. Kau panas. Yes, especially. Kau tak nak you jadi ketam. So, hari ini kita akan pergi membuat aktiviti bersama Maya Karin German. Yeah. Oh, yeah. How's your cooking show? So, then yeah, kita lihat kan. Sekejap lagi kita orang akan naik boat kat sini. So we will see how. Hopefully tak ada accident, semuanya okay. Feel gluk. Feel gluk. Good luck for us. Cuma get ready. So, mana kanu pilihan hati? So kita semua tengah get ready. Michael tengah ambil lagi satu punya kanu. Mana dia orang? Dekat sana. Di meter 9 hentan. 9 ke nak hentan. So los guys, kayo. Berapa jam macam mana? So, Luisa pandai buat. Ada swan. Jangan kacau dia.
Orang kata jangan tengok dekat mata dia eh, Han Luisa. Kayu-kayu korang, okay. Sorry lah, Mama tak boleh nak buat. Kalau Mama kayu, dia power sangat, nanti laju kita. Yeah, rajin. Bagus, kayu. Kami seperti di Sungai Kinabatangan. Wah. Di Taman Negara, is it kita kat Taman Negara? Yeah. Taman Negara, Jerman. Ada Taman, Taman Negara. Ya, yeah. Ada Taman Negara kat Malaysia. Dulu korang kecil, Mama takut nak bawa. So satu ni bermaksudnya sudah 1 km daripada tempat tadi. So Alice Club, Maya Karin. Itu ada restoran juga kot. Okay, itu rumah orang. Oh, itulah bestnya rumah kat sungai macam ni. Michael memberi penerangan macam mana nak bawa kanu dengan baik. You ada any tips? Banyak kot. So you kat belakang kena? Kena setia. Nilah you sebenarnya bagi penting arahan. You yang penting untuk apa? Plankton? Bagi arah, bukan arahan. Bagi arah. You yang guide kan? You yang you. Kemana nak kita nak menghadap? Menghala. Ada ke mana? Ya. So orang yang belakang sekali tu yang paling penting sekali. Budak-budak ni tak kayu pun. Dia ada. Tak buat. Ramai orang naik stand up paddleboard. So traffic jam, traffic jam. Ramai orang datang pula. Cuaca best. Sementara bot tu nak lalu, so kita bagikan laluan. Maka kita pun buat break sekejap untuk makan. Mari kita tengah ambil makanan yang kita bawa tadi. Hello. Eh. Diarahkan untuk membantu tim sana. Tim Luisa. Luisa ni Alvaro so spring. Tim The Lucas tidak memerlukan extra power. Kita dah powerful sangat. Oi. I pun nak cinnamon roll. Lagi apa satu? Apa? Kuat sangat tadi bawa banyak sangat bawa kerja. Kayu semua. Kenapa? Oh, shoot. Flat for meeting. Come on, okay. Oh, that's how sister Hinton was good. Oh, the Apa game apa cik? Alah. Just us. Tak ada orang pun. Aman, damai. Kita boleh buat parti pun. Apa? 4 km already. 4 km. Kita sudah kayu. Kayu lah, kayu.
Melang. Nein, der kannst du aber, wenn Langs er dich angreift, dann kannst du vielleicht auch ein Adler Mensch werden. Dann kannst du irgendwie ja ganz neu. Ja, einfach gerade halten. Hui! Oh, oh, ich würde jetzt aber gerne reinspringen. Kann ich reinspringen? Ja, der springt. Ich bin da. Oh, wer ist der Angin? Sieht doch der Angin! So, Laila, play Mama's favorite song. Mama, jetzt kannst du weiter. Noah, ich kann auch favorite Noah, okay? Darf ich deins haben? Drei, zwei, eins und go! Go, go! Ja, das ist voll langsam. Ja! Alle! Und go! One, two! One, two! Five, six! Five, one! Side! Oh! Oh! Ich war gerade weg, Pause. Lenken! Sechs Kilometer! Was macht ihr denn hier? Bums! So, lagi beberapa meter kat depan sana, kita akan stop untuk for lunch. 6 kilometer lebih, almost 7 kilometers. So come on kids, we can do it. Nak makan tak? Yeah. Nah, ni paling banyak komplain, banyak cakap tapi dia paling tak buat kerja. Next is mama. So, kita dah sampai ke restoran itu, 7 km, saya bukan 6. So, and is it open? Hopefully it's open. Dia tulis apa dekat situ? It's open! Yeah, Mama. Cucu? Sekarang kita berada di restoran dia. Cantik-cantik dia. Dia macam macam binatang pada letua dia. Mana? Dekat restoran ni tengok comel je. Dia ada. Oh, macam nak buka ni. Macam mana nak buka ni? Aso. Okey. So tunjuk mama ada apa? Ada apa? Ada animal. Ya. Yeah. There are chicken. Ayam. Kambing. Okey, tunjuk mama. Let's go. Ada ayam, ada kambing. Kambing tu siap ditanduk lagi. Sebelahnya restoran. Kambing mengembek. Kita dah start our journey now, so let's go.
Dala kayo. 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 Inilah restoran yang kita nak pergi mula-mula. Tapi tutup sebab diorang tengah renovate. Oh ya, cool lah. So siapa nak buat wedding, boleh booking kat sini. Wedding anniversary untuk Papa. Ya, yeah, si korang plan lah untuk orang Papa punya. Idea fresh. Oh, sedapnya. Oh, sedap, sedap, sedap. Ngantuk ke? Rajin Zainab. Kalau tumbanglah, tumbang apa? Terbalik kapal ni, aduh. Oi, Laila pizza ni. Dia sangat nakal anak saya ni. So, kita dah nak sampai. So, di sana adalah tasik. Kita kena nak pergi tasik kat sana. Eh, sana tu museum ke restoran rasa? Rasa museum ke restoran situ? Ah, okey. Kita orang nak makan. Bye bye. Bye bye. Dinner time.
subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapatkan video update seterusnya.